Setelah hampir 30 tahun DSN beroperasi, DSN telah pun meluas ke seluruh dunia. Akhirnya DSN tajuk juga basket bola sepak. DSN menaja basket bola sepak iaitu pasukan negeri Kedah, negeri kelahiran DSN itu sendiri. Untuk ketahui lebih lanjut, tonton video ini sehingga selesai. Yo, good morning DSN, welcome back to Pecah Minda Channel. Jadi kepada anda yang baru saja sampai di Pecah Minda Channel ni, nama saya Afnan Rafiq. Untuk video kali ni, kita nak kecek pasal basket bola sepak Kedah, di mana penaja utama dia adalah siapa lagi kalau bukan syarikat kebanggaan kita semua, DSN. Jadi akhirnya, setelah hampir 30 tahun, DSN ambil juga keputusan untuk melibatkan diri dalam pelaburan bola sepak. Jadi hari ni saya nak ceritalah sikit bagaimana perjalanan DSN menjadi penaja utama ni. Tarikh dia, jersey dia lagu mana. Jersey DSN. Jersey Kedah mendapat kecaman hak sangat berat, terutama jersey home awak dia. Sebabnya anda tengoklah sendiri jersey awak dia. Semua benda awak tak tengah tu adalah silat loto, bukan silat DSN. Tu silat loto benar tu. Barulah dia kata berjuang demi lincana di dada memang semua tengah. Jadi hari ni kita nak cerita sikit, kita nak imbas kembali lagu mana perjalanan DSN menjadi penaja utama ni. Untuk tak tahu lagi, saya nak cerita hari ni. Jadi pada 2002, Kedah telah pun mengumumkan penaja utama dia iaitu DSN. Pada masa ni fan tak ambil pot mana lagi, tak ambil tahu mana lagi. Sebabnya awak dia tengok logo DSN, logo macam tak cara mana lagi. Sebab awak dia tidak membayarkan logo DSN tu berada di jersey awak dia masa tu. Jadi bila saya tengok WhatsApp, saya buka WhatsApp, saya terkejut lah. Saya rasa macam, betul kan benda ni? Sebabnya saya macam tak suka pada. Sebab DSN tajuk bola sepak Kedah. Sepatutnya DSN tajuk lah Liverpool kau. Tajuk kelab-kelab besar lagi. Dan, tapi saya respect Datuk Lim lah, sebab dengan kewangan yang dia ada, dengan kekayaan yang beliau ada, sebenarnya beliau dapat tajuk pasukan bola sepak awak lebih besar lagi. Tapi Datuk Lim gitulah, kalau buat kewangan ni jangan persoalkan beliau. Beliau lebih arif, lebih pandai lagi. Sebagai ahli DSN, kita tetap menghargai, kita tetap support, kita tetap rasa gembira sebab logo DSN kita sekarang ni meluas dah dekat Malaysia ni. Alhamdulillah lah. Bagi saya secara peribadi, satu pendekatan yang sangat-sangat bagus DSN tajuk pasukan Kedah ni. Langkah awal DSN untuk memperkenalkan DSN ni, sebab orang kita ni dia kenal dulu baru dia percaya. Ha gitu. Kalau dia tak kenal, dia tak percaya. Jadi kalau DSN ni dia guna cara-cara lagu tu memperkenalkan logo, memperkenalkan syarikat. Jadi kita bila kita ahli DSN ataupun leader DSN buat kerja kita pasal DSN, orang jadi lebih mudah nak percaya sebab orang dah kenal. Jadi itulah langkah Datuk Lim, dia memperkenalkan DSN dulu. Dan pada 28 hari bulan 2, tarikh keramat, Kedah mengadakan pelancaran jersey. Dan pelancaran ini diadakan secara langsung di Facebook Kedah Darul Aman FC. Jadi mula-mula tu Kedah ni dia kerjasama dengan Lotto. Jadi semua fan ni excited lah, bersemangat, puji, tak sabar-sabar lah. Sebabnya DSN bekerjasama dengan Lotto. Lotto ni kalau buat jersey memang comel. Tengok saja jersey Kedah, jersey sebelum-sebelum ni pun memang comel kalau Lotto ni. Jadi apabila keluar je jersey home pasukan Kedah, terus Lotto dihujat, dibanjiri, dipenuhi dengan kata-kata kesat penyokong utara. Dan semenjak jersey home dikeluarkan lah, logo DSN ni meniti di setiap bibir penyokong Kedah. Saya baca komen lah, kebanyakan fan Kedah dia tak ada lah benci sangat kepada logo DSN ni. Dia awak dia ni marah sebab susun atur, faham tak? Logo Kedah, logo Lotto, logo DSN, semua duduk tengah. Hak tu hak mengundang kemarahan pasukan penyokong pasukan Kedah. Kalau kita tengok kepada JC away awak dia, memang comel. JC DSN hak away, JC Kedah hak away, comel warna merah.
Selagi jersey away awak dia tu, logo DSN ni dia tidak ikut color logo. Dia ikut logo tu mengikut baju. Sebab tu jadi comel. Maknanya logo DSN tu tak ada. Cumanya dekat jersey home je lah logo DSN tu memang sebiji logo DSN, warna apa semua. Jadi benda tu sedikit sebanyak menyakitkan mata penyokong Kedah lah. Bila dah masuk Malaysia ni, tak lari lah daripada nyanyi. Saya baca komen tu suka sorry eh. Baca komen fan Kedah. Awak dia kata kalau pemain Kedah main bola dalam 85 minit tu, dada dia tu akan klik-klik macam tromeng gitu. Sebabnya ada macam bulat matahari DSN tu kan. Awak dia nganyi kat tu untuk logo untuk JC Home. Jadi macam-macam lah. Ada ada hak nganjing, ada hak hina pun ada juga sikit-sikit. Tapi hina hak tidak menyakitkan hati kita, tapi dia berunsur kehinaan tu ada juga. Tapi bagi saya biasalah, benda tu nganjing tu biasa bagi saya. Nak kalau penyokong bola lagi lah, kalau troll ni memang benda biasa lah. Kalau hak jenis hati tisu, jenis pendega, jenis hak cepat marah, memang tak boleh, tak boleh jadi fan bola sebenarnya. Saya minat juga bola. Ada juga beberapa fan Kedah ni hak kenal DSN sebagai syarikat kopi. Ada ke? Orang kenal DSN ni macam orang tanya situ, bro, DSN ni syarikat apa? Waktu ada balah, DSN ni syarikat kopi. Tapi oh kopi gitu. Jadi ada juga beberapa orang hak macam memuji, macam kenal DSN tapi dia tak join DSN. Ada ke orang jenis mengkaji? Jadi Datuk Lim dia cari orang-orang gini lah, orang-orang hak jenis mengkaji, lepas tu dia share. Jadi secara kesimpulannya kepada anda, kalau boleh yang ahli DSN belilah jersey tu yang original, sebab sedikit sebanyak kita dapat support Kedah tu so, dan juga dapat support DSN so, support Lotto juga. Saya pun tak payah buat apa je, tak ajar yang orang buat logo apa semua tak tengok. Aduh, dan Mujo nombor 19 berapa belakang tu ada belakang ni pemain Kedah Mujo tak depan juga. Apa punya design lah begitu. Memang mengundang kecaman netizen lah kalau dia buat gitu lah. Jadi tak apalah, enjoy je lah. Sebabnya dengar kata JC Uwe dia memang laku keras. Saya pun tengah usaha untuk mendapatkan JC Uwe. Habis tak sama JC Uwe Kedah. Jadi saya insyaAllah lah, kalau ada saya akan beli lah JC Uwe. JC Uwe memang saya tak beli dah. Aduh, JC Uwe dengan JC Keeper, ada gak macam mana JC Keeper eh, jersey Keeper Kedah. Saya recommend kepada anda lah kalau nak beli jersey DSN, jersey Kedah ada lambang DSN eh. Saya minta maaf kalau ada terkasar bahasa, terguris hati siapa-siapa ke, saya minta maaf. Saya hanya niat gurau saja. Setakat itu sajalah untuk video kali ini. Teruskan berusaha, jangan lupa untuk berdoa. Thank you for watching this video. I'm Afnan Rafiq. See you at the top. CGN.